daripada orang Yahudi, wanita, dia kata apa? Inna awwal ayatin nuzilas ala hadhil ummah ataupun ala ummatil Islam. Ikra. Walakinnahum la yaqra'un. Fa idza qara'u la yafhamun. Wa idza fahamu la yastamirun. Maksud dia apa tu tuan-tuan? Maksud dia ayat pertama sekali yang turun ke atas umat ini, iaitulah umat Islam, iaitulah Iqra. Ayat membaca, perintah membaca, ayat berkenaan dengan perintah dimintanya untuk membaca. Walakinnahum la yaqra'un. Tapi umat Islam ni tak baca. Tak baca tuan-tuan. Mushaf-mushaf yang ada kurang dibaca. Tak, buku-buku agama tak dibaca. Buku-buku dalam nak membentuk pembentukan fikiran Islam yang tepat pun apatah lagi nak dibaca, lagi jauh untuk dibaca. Fa idza qara'un la yafhamun. Kalau mereka baca pun mereka tak faham. Saya takut dengan umat Islam ni. Jangan takut, dia kata. Kalau mereka baca sekalipun la yafhamun, tak faham. Bila tak faham, bagaimana nak mengamalkan apa yang terkandung dalam Islam? Tak, sebab musuh ni takut bukan kerana Muslim itu tubuh batang dia, tetapi dia takut apabila Muslim itu membawa Islam. Musuh ni dia tak takut kepada batang tubuh umat Islam, tetapi dia takut kalau umat Islam itu membawa Islam. Fa'idha qara'ut qara'u la yafhamun. Kalau mereka baca pun mereka tak faham. Wa idza fahamu la yastamirun. Dan apabila kalau mereka faham pun mereka tak berterusan. Mereka tak berterusan. Tidak menambahkan lagi dari sudut pengetahuan dia. Tidak cuba lagi dalam nak mengembangkan ilmu pengetahuan dia. Statik dan juga tidak kita panggil istiqamah dalam kunci dalam kejayaan membangunkan tabanut Islam.